di Hospital Raja Perempuan Veracruz, Kota Baru, Kelantan. Beliau merupakan anak sumbong dari kedua orang. Beliau mendapat pendidikan awal di Pasti Akur, Kota Kubangabu, bermula pada umur 4 tahun. Beliau bergiat aktif dalam aktiviti sekolah dan aktiviti di luar sekolah. Antara aktiviti sekolah yang disertai beliau adalah Alamiah Pasti. Beliau telah mewakili Pasti Amur dalam acara hafazan di Alamiah Pasti peringkat kawasan keempat 2018 ketika berumur 5 tahun. Beliau juga memberikan johan sahabat lelaki di Alamiah Pasti peringkat kawasan keempat, peringkat negeri Kelantan dan peringkat kebangsaan 2019 yang diadakan di Johor Bahru. Pesta Sukan Pasti 2019. Beliau merupakan johan acara bola sepak peringkat kawasan tempat dan suku akhir acara bola sepak peringkat negeri Kelantan. Dalam pembelajaran akademik pula, beliau merupakan pelajar cemerlang dengan mendapat anugerah hafazan terbaik lelaki 6 Impias 2019, pelajar cemerlang 8A 2019 dan juga pelajar Ciri Al-Quran 2019. Putera bertuah kepada Encik Muhammad Zulilmi bin Pendak dan Hafatin Firuz binti Hafani yang diberi anugerah tokoh kepimpinan pada tahun ini ialah Mujahid Irmuski bin Muhammad Zulilmi. Seterusnya, tokoh pelajar ini dilahirkan pada 27 Mei 2013 pada jam 6.45 pagi di Pusat Perubatan Anissa, Kota Baru, Kelantan. Beliau merupakan anak bangsu kepada tiga beradik. Beliau mendapat pendidikan awal di Pasti Anur, Kota Kubang Labu, bermula pada umur 4 tahun. Beliau juga aktif dalam aktiviti sekolah dan aktiviti di luar sekolah. Antara aktiviti sekolah yang disertai beliau adalah Alamiah Pasti Johan Kalam Jama'i peringkat kawasan keempat, Johan Kalam Jama'i peringkat negeri Kelantan, Sabah Hati Kalam Jama'i peringkat kebangsaan di Johor. Beliau juga mentaik Pesta Sukan Pasti 2019, Johan acara bola jaring peringkat kawasan keempat, Johan acara bola jaring peringkat negeri Kelantan, dan acara pemain yang terpilih mewakili pasukan bola jaring Pasti Kelantan ke Pesta Sukan Pasti Malaysia. Dalam pembelajaran akademik pula, beliau merupakan pelajar semula dengan mendapat anugerah tempat pertama peperiksaan akhir tahun 2018 masa berumur 5 tahun, tempat pertama peperiksaan akhir tahun 2019 6 tahun, mewakili Pasti Anur ke peperiksaan pemilihan pelajar terbaik Pasti kawasan tempat, hafazan terbaik perempuan 6 Impias 2019, pelajar cemerlang 8A 2019, pelajar Cili Al-Quran 2019. Puteri Bertuah kepada Encik Aziz bin Muhammad Zain dan Ustazah Aizan binti Abdullah yang diberi anugerah tokoh pelajar pada tahun ini ialah Asma binti Aziz. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Al-Fadil Al-Ustaz Muhammad Husaimi bin Hussein untuk naik ke pentas bagi menyampaikan anugerah kedua-dua tokoh kita pada hari ini. Dijemput adik Mujahid Rizki bin Muhammad Zuhirmi dan adik Asma bin Aziz bersama-sama dengan ibu dan bapa beliau untuk naik ke pentas bagi menerima anugerah tokoh kepimpinan Pasti Anur Kota Kubang Labu bagi tahun 2019.
majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Tahun ini kita perkenalkan anak muda, tokoh lelaki dan tokoh perempuan, dan insya Allah akan berterusan untuk tahun-tahun yang akan datang.